Tangan orang Melayu masuk perkara-perkara judi, perkara arak semua. Tangan Melayu. Nampak? Orang Melayu juga agama yang sama, dia juga dan tukang marah. Allah. Dia tu macam Israel dah tak ada kena-mena dengan darah Israel. Nah, Dah masuk gitu ya. tu lemahnya kita. Allah. Kok bisa jadi seperti ini gitu kan? Allahu Akbar. Tapi oleh kerana inilah kehendak orang barat, supaya negeri-negeri Islam mereka lebih kasih pada barat, dan mereka biar saja mengaku agamanya Islam tapi tak kasih pada Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video yang sangat menarik sekali ya teman-teman sekalian. Nah, di sini kita akan mendengarkan ceramah daripada Ustadz Azhar Idrus. Ya, salah seorang ustadz yang masya Allah tabarakallah keilmuannya tidak diragukan lagi ya guys ya. Memang tidak bertitel ya, seperti halnya orang-orang yang faham dengan ilmu pengetahuan, tetapi yang sebenarnya kita butuhkan adalah ustadz-ustadz seperti beliau ini yang senantiasa memberikan solusi setiap masalah agama, seperti itu ya guys ya. Masya Allah, semuanya saling membutuhkan, akan tetapi kita ya guys ya lebih memikirkan kepada akhiratnya kita. Jadi pentingkanlah agama terlebih dahulu, baru urusan duniawi, seperti itu ya guys ya. Jom kita simak videonya. Let's go. Jadi habis segenap dia datang racun Yahudi. Peperangan dengan fikiran, peperangan dengan TV, dengan internet dan sebagainya. Payah juga kita nak menang, tapi itulah perjuangan kita. Kita perang dengan senjata, kita perang dengan fikiran kita. Berlawan sama dengan akidah-akidah, dengan amalan-amalan yang dibawa datang daripada barat, dengan tangan-tangan manusia yang bernama Islam juga. Tangan orang Melayu masuk perkara-perkara judi, perkara arak semua. Tangan Melayu. Allah. Sebab itulah kita tengok amalan orang Yahudi begitu banyak berlaku dalam masyarakat. Maksudnya perkara-perkara yang bercanggah dengan Al-Quran dah ini semua ni matlamat orang Yahudi. Dia tak baca kitab dia kat kita. Dia tak baca kitab Talmud dia, perjanjian baru, perjanjian lama, New Testament, Old Testament, dah hari Kuala Lumpur. Dia nak supaya kita jangan dengar orang ngajar Quran, jangan dengar orang ngajar hadis. Itu dah lah ke mana? Buatlah program-program supaya orang pergi kat dia. Maka kita tak duduk depan ulama. Dia bodoh. Betul. Tu je. Bila jadi bodoh ikut nak pula. Bila jadi bodoh maknanya tak ada orang yang akan mempertahankan agama. Dah jahil. Betul. Dah sutik kampung nolak seorang, tak ada ulama. Sutik kampung. Seorang tak ada ustaz, berat nanang tu. Sutik kampung tu berapa orang ada? 300 orang, nak cari seorang reti Alfiah Ibnu Malik, tak jumpa cari. 400 orang duduk dalam satu taman, nak cari seorang yang reti ilmu isti'arah, tak ada seorang. Capur 3 buah taman, 1,200 Islam Melaka. Nak cari seorang je, ingat asbab nuzul. Aduh. Nah, ada berat kita. Kita lupa hak akhirat, kita duduk kejar dunia saja. Bila kita jahil, maknanya kita hak Yahudi automatik kita rasa molek. Allah. Nah. Jagung dia kan. Habis genap segi. Sehingga orang nak laksanakan macam orang duk kata ni, hukum Quran, hukum hudud apa semua. Siapa tukang marah dalam Malaysia? Orang Islam kau. Bukan Israel mari. Nak, Tok Guru kata nak laksana hudud di Malaysia. Adakah orang Israel mari marah? Tak, orang Melayu kau. Melayu A. Orang Melayu juga agama yang sama, dia juga dan tukang marah. Allah. Dia tu macam Israel dah tak ada kena-mena dengan darah Israel. Nak, Dah masuk gitu ya. tu lemahnya kita. Allah. Ngaji ilmu dunia, tak ada apa-apa ilmu dunia. Nak, tengok di stiker kereta belakang belakang kereta kan dia buat stiker. Oh, hebat ngajian.
Nak. Potong kita Shung Kancil. Tengok cermin belakang. University of South Carolina. Tahu tak South Carolina kat ni? Atas pada tupak lagi. South Carolina. Hebat, jauh pengajian. Potong segi. Biba. University of Glasgow. Di mana Glasgow? England tu. Di mana bolong? Tak mau tanya, berarti nak tanya. Ya lah. Nu Scotland tu. Atas pada England lagi. Tak apalah. Nak. Potong sebuah lagi. Potong wajah. Tu University of Brisbane nu Australia. Nak. Tahan suruh berhenti. Tanya akidah ahli sunnah. Tubik tahi dia bang. Dah ada rugi tu. Bukan salah mengaji ilmu dunia, tapi ilmu akhirat dalam masa yang sama kita lupa. Betul sih. Jadi kebanyakan orang sekarang memang lebih mementingkan gelar, lebih mementingkan keterkenalan ataupun ketenaran daripada universitas-universitas masalah duniawi ya guys ya. Sedangkan masalah akhiratnya dilupakan gitu. Padahal yang terpenting kalau kita mati, kalau kita ada orang meninggal dan lain sebagainya, ada bab-bab istilahnya hukum-hukum tentang masyarakat yang ditanya adalah ilmu agamanya. Kalau muslim seperti itu ya guys ya. Allahu Akbar. Betul siapa yang disampaikan oleh Ustadz Azhar Idrus ini ya kan. Sekarang tuh lebih banyak orang lebih ke duniawi gitu. Gimana supaya pulang-pulang itu bisa kerja, bisa banyak uang ya kan. Hanya memikirkan dunia saja tanpa memikirkan akhirat. Naudzubillah. Semoga kita dijauhkan dari hal itu ya guys ya. Ngajar tu ngajian ni dapat macam-macam CJ, lepas banyak diploma, buat degree, degree, master pula, master, badminton master. Macam-macam beseng. Nak tanya syarat sah pasal berak berapa perkara. Terberak dah dia jawab lagi. Faham? Dah. Allah. Dah ke kita terpedaya, tertipu bila kita sampai gitu semua no? Menunjukkan kita tidak herakan agama kita sendiri. Kita duk kejar dunia. Apa yang dikendaki oleh Yahudi Nasara. Hatta tattabi'a millatahum. Kita ikut tu. Dia kejar bakat tinggi, kita kejar bakat tinggi. Dia kejar harta banyak, kita kejar harta banyak. Harta banyak tak salah. Tapi dia nak harta, kejar harta dan hati lupa kepada agama. Allah. Nah, harta tak salah. Akhirat lagi tak ada lah. Kita tengok jujur malaikat bawa Mercedes, BM, Audi. Buat gila ni malaikat banyak Masuk neraka. Hei, tak ada. Kereta tak masuk neraka. Tu pula bawa mah, bawa cuci, beliang, piti nak bola neraka. Ada tak? Ada. Bawa orang. Piti tak masuk neraka. 30 kilo, 40 ribu juta pun tak masuk. Faham? Tuang hak masuk. Nah, orang masuk neraka. Piti tak masuk. Jago-jago jet dadah apa semua. Tak masuk dia. Duduk situ kan. Tuang dia masuk. Masuk. Nampak? Menunjukkan hati kita ni raja. Hati kita ni yang orang nak supaya lupa pada agama, wak masuk dunia. Sebab tu dia wak drama. Kalau benda-benda agama tak boleh. Kalau benda-benda dunia boleh. Dia wak dalam drama anak yang bertuah, anak yang pakak besar. Gaji besar, WPT kemak sama. Tu anak bertuah. Dia wak drama. Dia wak pula ada orang pakai purda, pakai serban, akhirnya jual dadah. Dia wak drama. Nampak? Nak tunjukkan ada rupa Islam tak boleh. Nah, sebab tu pakai serban kena samang. Pakai serban kena samang. Pondok ni tu. Pondok tu pak. Pakai serban kena samang. Subhanallah. Allah. Kita mati masa ada sampai kayak gitu ya guys ya, di Malaysia pakai surban di Saman. Kok bisa gitu ya guys ya? Kok bisa jadi seperti ini gitu kan? Allahu Akbar. Mungkin udah lama kejadian itu ya. Ikan kau serban atas kepala. Nah, kau bupiah. Dah mu tukang samang pakai topi geledah, mati kayak gitu, tak sabar sekarang buat topi geledah. Dah kita tak pakai serban, bukan wajib pakai serban. Nampak? Al-imam tu sunnatun. Kata Imam Nawawi, imamah serban ni sunat je.
pakai boleh pahala, tak pakai tak ada dosa pun. Nampak? Tapi bila kita tengok orang pakai serban, kita kena rasa suka hati, kena rasa gembira, kerana ni pakaian Rasulullah. Biar aku tak pakai pun, lah ni aku pakai topi sudu lagi. Faham? Tak apalah, baru tulis Yamaha seluar 501 libah, baju hacker, naik kau kuda duk tak tekuk ni. Faham? Tak apa, tak sampai masa lagi. Mungkin bila-bila aku pakai jubah serban pula. Biar gitu. Faham? Ni dok. La ilaha illallah. Marah. Kita tanya pegawai tinggi polis. Dia kata betul, kita boleh samang orang yang belum pergi haji pakai serban naik motor. Tapi kita tak buat. Di Terengganu kita tak buat. Sebab tu undang-undang dalam kertas tu. Kita tak layan, biarlah budak-budak. Sungguh-sungguh pula ni nak samang pakai serban, bahaya naik motor. Kita tanya dia balik, dalam ramai-ramai pakai serban, dengar hak pakai topi hak mana? Hak Belanggar. Hak pakai topi. Hak pecah otak, tubik mata, tukar telinga dekat celah ring. Bang. Set serban ke saya pakai topi keledar? Iyalah. Orang kalau pakai serban naik motor jarang congek. Kerja tu pun dah akan jubah negak. Nampak? Nampak? Ya Allah Rabbi. Kita tafsir jalan lain duduk laraga negak. Ada? Ada lah. Memang bawa slow. Betul. Tu cerita dia. Tapi oleh kerana inilah kehendak orang barat, supaya negeri-negeri Islam mereka lebih kasih pada barat, dan mereka biar saja mengaku agamanya Islam tapi tak kasih pada Islam. Allah. Kita tak pakai pakaian Islam tak apa, pakai baju kok, pakai tas tak apalah, tak apa masa lagi. Tengok orang pakai pakaian Rasulullah, rasa kasih, orang ni boleh masuk syurga. Walaupun tidak pakai, jangan main. Allah dia mudah tadi. Ya Allah, yang payah kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lagi dah selesai videonya, dan itulah tadi yang disampaikan oleh Ustaz Azhar Idrus ya guys ya. Ramai umat Islam, jadi Yahudi ataupun bangsa-bangsa mereka itu ya guys ya, ingin orang-orang kita ini ikut mereka gitu. Dan kalau kita ikut mereka, naudzubillah tsumma naudzubillah. Ya Allahu akbar, ya Allah. Jadi kata Ustaz Azhar Idrus tadi, banyak orang yang punya titel, punya jabatan, ya guys ya, sarjana ataupun ya ilmu yang tinggi tentang tentang ilmu dunia gitu, tapi mereka tidak punya ilmu tinggi tentang agama, seperti itu ya guys ya. Itu yang terjadi sekarang. Itu juga meniru hal-halnya orang-orang Yahudi, katanya seperti itu ya. Umat Islam perlu sadar tentang perkara ini. Ulama semakin hari semakin sedikit. Dikatakan 301 kampung 300 orang, tidak ada ulama di situ, tidak ada orang berilmu di situ. Banyak pakar-pakar, doktor, profesor yang berkecimpung dalam dunia pengetahuan, bukan dalam ilmu agama. Makanya bersyukurlah kita apabila ada seorang seperti Ustadz Azhar Idrus, seperti Ustadz Abdul Somad, Ustadz Adi Hidayat, ya Buya Yahya dan lain sebagainya. Karena ya guys ya, beliau-beliau ini adalah orang yang ilmu agamanya tinggi, seperti itu ya guys ya. Dan kita baca komen sebentar, insyaallah. Alhamdulillah, amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita kono faham. Allahu akbar. Bagus tuh Uwai, saya sokong ya kan. Astagfirullah. Ulama ramai, yang agamawan lagi ramai, yang betul-betul ulama akhirat je yang kurang. Tapi tukang buat lawak dalam masjid makin ramai, siap maki lagi. Allahu akbar, ya Allah ya Karim. Semoga kita ya guys ya ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya kepada ustaz-ustaz, kepada ulama, kepada pakar-pakar ilmu agama ya, yang sesuai dengan syariat, seperti itu, sesuai dengan apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al ulama warasatul anbiya, seperti itu ya guys. Kita tidak tahu mana ulama yang betul, mana ulama yang tak betul, tapi selagi ajarannya itu sesuai dengan syariat Al-Qur'an ya, dan juga hadis, maka insya Allah ya itu akan menjadi penopang yang betul untuk kita semua untuk menjalani kehidupan ini ya guys ya. Intinya kalau terlalu melenceng ya jangan gitu. Intinya antara dua, yaitu mengikuti Al-Quran dan hadis, seperti itu ya teman-teman sekalian. Masya Allah, tabarakallah, jazakumullah Ustadz Azhar Idrus dan Ustadz yang lain yang senantiasa memberikan nasihat kepada kita. Oke, terima kasih sudah tengok video
video ini sampai selesai guys. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.